Sekarang saya jemput yang berhormat, Keluang. Pekan, Pekan juga ditahan. Pekan kasih. sudah di lah. Terima kasih saya ucapkan kepada Datuk Yang dipertua. Sebelum saya uh, masuk ke ucapan saya, saya ingin mengalu-alukan kehadiran pelawat dari Universiti Putra Malaysia. Terima kasih saya ucapkan kepada Datuk Yang dipertua atas peluang untuk saya ambil bahagian dalam perbahasan belanjawan 2020. Pada pandangan saya, belanjawan kali ini telah berjaya mengimbangkan antara aspek pembangunan dan aspek kesejahteraan masyarakat. Perkara ini turut dipersetujui oleh analisa dan laporan oleh ahli akademik, pakar ekonomi dan komuniti perniagaan di dalam dan luar negara. Contohnya, Bank Dunia dalam memuji belanjawan kerajaan kali ini sebagai perbelanjaan berhemah yang seimbang dalam memenuhi keperluan fiskal serta menangani realiti ekonomi. Saya telah perhatikan bahawa ramai yang lebih menfokus kepada program Malaysia Kerja dan ramai juga yang telah memberikan pandangan mereka terhadap dasar baru tersebut. Bagi saya, sebenarnya ada banyak lagi unsur-unsur lain dalam belanjawan 2020 yang patut diketengahkan. Contoh terbaik ialah usaha kerajaan untuk membantu perusahaan kecil dan sederhana ataupun PKS untuk meningkatkan produktiviti melalui otomasi dan berkembang menuju industri 4.0. Dalam aspek ini, keran padanan sebanyak 500 juta ringgit untuk tempoh selama lima tahun disediakan untuk membantu syarikat PKS melaksanakan pendigitalan. Hakikatnya, dalam dunia perniagaan pada hari ini, sistem e-POS, ERP dan sistem pembayaran gaji elektronik merupakan kemudahan atau asas ataupun fundamental untuk sesebuah syarikat. Namun, di Malaysia masih terdapat banyak syarikat PKS yang belum melaksanakan sistem asas tersebut. Kita ambil senario di negara China di mana restoran-restoran di negara tersebut boleh menerima pesanan makanan melalui aplikasi telefon pintar. Sebaliknya di Malaysia, kita masih lagi terpaksa menunggu pelayan restoran untuk datang ke meja makan kita, mengambil pesanan kita, mengira jumlah yang perlu dibayar secara manual dan sebagainya malah kebanyakan pelayan restoran di sini merupakan warga asing. Bayangkan, jika restoran kita melaksanakan sistem digital dan otomasi, maka pengusaha dapat menurunkan kos operasi dengan mengurangkan bilangan pekerja di restoran beliau. Kalau kaedah manual perlu 3 orang pekerja, seorang pekerja untuk ambil pesanan dan hantar makanan, seorang lagi untuk masukkan pesanan kepada tapur dan seorang lagi untuk kira dan ambil pembayaran pelanggan. Pendigitalan mampu untuk mengurangkan jumlahnya kepada seorang pekerja yang bertanggungjawab menguruskan sistem aplikasi pintar tersebut. Justru, pekerja tersebut Bolehlah dibayar dengan gaji yang lebih tinggi daripada penjimatan kos operasi majikan. Malah walaupun pekerjaan berkemahiran rendah mungkin akan berkurangan. Proses pendigitalan akan mewujudkan sektor-sektor serta pekerjaan baru yang merupakan yang memerlukan kemahiran yang lebih tinggi sekaligus membayar pampasan yang lebih lumayan kepada para pekerja. Teknologinya sudah ada, orang lain pun sudah melaksanakannya. Kerajaan kini menyediakan geran bantuan, maka saya mengiru industri agar menyahut cabaran ini untuk mengembangkan lagi nilai perniagaan mereka. Datuk Yang Tiba tua, berita yang terbaik ialah geran, -geran perdanaan RM500 juta ringgit untuk lima tahun ini bukan satu-satunya insentif untuk menggalakkan otomasi. Dalam pelanjawan 2020, kerajaan juga ada menyediakan dana sebanyak 550 juta ringgit sebagai geran padanan otomasi pintar kepada seribu buah syarikat pembuatan dan seribu buah syarikat perkhidmatan. 550 juta ringgit dalam setahun. Kaedahnya ialah setiap dua ringgit yang dilabur oleh syarikat untuk melaksanakan otomasi pintar akan dipadankan dengan keran kerajaan sebanyak seringgit. Melalui, melalui dasar ini, sesebuah syarikat boleh memohon keran, keran padanan sehingga dua juta ringgit. Datuk yang dipetua, mungkin ada yang bertanya apa tujuannya untuk melaksanakan segala semua otomasi pintar dan pendigitalan ini Dan lebih penting lagi Apa, apa kaitan otomasi pintar dengan penyediaan peluang pekerjaan Bagi rakyat Malaysia Datuk Yang Tiba Tua Sebenarnya negara kita sedang menghadapi Niat industrialisasi pramatang Ataupun dengan izin premature deindustrialisation Dalam tempoh dua dekad ini Peratusan sumbangan industri pembuatan kepada keluaran domestik negara kasar iaitu KDNK telah menyusut. Manakala peratusan industri berkemahiran rendah meningkat. Laporan Bank Negara pada tahun ini telah mengesahkan bahawa 36% dalam peningkatan gaji pekerja dalam tempoh 2010 sehingga 2017 sebab sebenarnya didorong oleh pemindahan fokus ekonomi kepada sektor intensif buruk dan yang menawarkan gaji rendah seperti industri pemborongan dan peruncitan, pemakanan dan pembinaan. Dari sudut pekerjaan, kita boleh nampak dengan jelas ketidakpadanan antara peluang pekerjaan yang disediakan oleh pasaran berbanding kelayakan para pekerja kita dalam aspek ini. Bank negara telah memerhatikan bahawa dalam tempoh 2010 hingga 2017, bilangan graduan setiap tahun ialah lebih kurang 173 ratus orang. Manakala, bilangan pekerjaan perkemahiran tinggi yang diujukkan hanya lebih kurang 98 ribu. Keadaan ini mengesahkan kajian Kazana Research Institute bahawa 95% pekerja muda dalam sektor pekerjaan tidak mahir dan 50% pekerja dalam sektor pekerjaan berkemahiran rendah sebenarnya mempunyai kelayakan yang menjangkaui pekerjaan mereka. Saya tidak nafi Adanya pekerja yang tidak mempunyai kemahiran untuk menghadapi cabaran masa kini dan tidak sekalipun berhasrat untuk memajukan diri. Namun, kita tidak wajar untuk pukul rata semuanya. Saya sendiri sudah banyak kali menyaksikan dengan mata sendiri pemandu e-hailing yang bekerja lebih 10 jam, malah 12 jam sehari untuk menampung kos sara hidup yang tinggi orang Malaysia tidak malas. Malah mereka sanggup bertungkus lumus untuk mencari nafkah hidup. Apatah lagi jika mereka ditawar gaji yang munasabah. Justru saya amat bersetuju dengan pelanjawan kali ini yang di satu sisi kerajaan akan menyediakan dana yang cukup cukup besar untuk PKS melaksanakan otomasi bagi meningkatkan produktiviti dan mengurangkan keberkantongan kepada buruh asing. Di satu sisi yang lain, kerajaan juga menggalakkan majikan untuk mengambil pekerja tempatan dan menggalakkan pekerja tempatan masuk ke pasaran kerja. Datuk yang tipetua. Berangkuran mempunyai kesan sosioekonomi dan peribadi yang amat mendalam. Mereka yang tidak mendapat kerja selama setahun akan memasuki satu kitaran dampak penghujung they will enter in, into a vicious circle dengan vicious cycle dengan izin. Khususnya bagi seorang anak muda yang baru tamat pengajian dan tidak berjaya mendapat kerja kerana oh. dikatakan minta maaf ah saya habiskan perenggan ini lebih dahulu. Uh, mereka akan masuk satu vicious cycle iaitu mereka tamat pengajian dan tidak berjaya mendapat kerja kerja kerana dikatakan dia ada mempunyai pengalaman. Mereka akan terperangkap dalam kitaran tersebut. Jika tidak mendapat kerja, maka tidak ada pengalaman. Jika tidak ada pengalaman, maka tidak mendapat kerja. Justru melihat kepada realiti pekerjaan masa kini yang jauh, jauh berbeza dengan masa lampau. Maka kerajaan ada kewajipan untuk memainkan peranan sebagai pemangkin di fasa permulaan kerjaya anak muda. Pekan, maaf, pekan, pekan pontian. Sila jauh tu, sila. jauh. Negeri pun hmm. lain. <laughs> Tadi yang berhormat <Muhammad> keluar menyebut geran <coughs> padanan itu hanya untuk 2,000 syarikat. Jika tak silap pendengaran saya. Uh, di dalam Malaysia ini PKS jumlah 900,000 uh, yang berhormat. Jadi sehingga bila boleh tercapai 900,000 itu. Jadi cadangan kita ialah supaya geran itu diturunkan nilainya dengan itu lebih ramai, lebih banyak syarikat boleh dapat geran padanan. Apa pandangannya, Muhammad? Sila keluar. Terima kasih, Pondian. Cadangan baik, tapi saya rasa sudah cukup kita bermula, bermula dengan 2,000 syarikat pada tahun pertama. Ini adalah satu permulaan yang amat penting yang tidak pernah dilaksanakan dulu. Iaitu kita bermula dengan 2,000 syarikat tahun pertama sahaja. Dan bayangkan, impak itu pada pasaran kita. Piala kita bersama-sama pemula sekarang. Belanjawan 2020 ini berjaya mengenal pasti isu-isu ini dan meletakkan dasar-dasar yang persesuaian bagi menangani mereka. Syabas saya ucapkan kepada saudara Menteri Kewangan. Saya tidak menafi bahawa Mekanisme pelaksanaan perlu diperhalusi lagi supaya pihak majikan dan pekerja akan sama-sama mendapat manfaat. Namun, secara keseluruhannya, dasar otomasi dan pendigitalan sedar program Malaysia Kerja akan menstrukturkan semula ekonomi kita agar lebih berdaya saing dan bernilai tinggi sekaligus mewujudkan peluang pekerjaan bergaji munasabah kepada rakyat Malaysia dan menyumbang kepada ekonomi negara. Datuk yang tiba tua, dalam kita berusaha Keluang, untuk... Keluang, minta laluan. Nanti saya masuk ke isu tak lain dah. Nanti kalau ada masa, saya akan dengan, bagi. Minta maaf ya. Pekerja. Saya tinggal tiga minit saja. Ada tiga isu lagi, maaf. Dalam kita berusaha untuk menstruktur semula ekonomi, kita tidak boleh mengabaikan pekerja-pekerja kita yang berulang alik setiap hari di antara Johor Bahru dan Singapura. Justru saya amat mengalu-alukan inisiatif kerajaan pusat untuk menambah kaunter empat di tampak Johor dan link kedua. Selain daripada kebajikan penunggang motosikal, saya ingin membangkitkan isu pemandu lori yang terpaksa menunggu sekurang-kurangnya 3 ke 4 jam untuk kelulusan kastam dan imigresen di sempadan selatan Johor tersebut. Lebih malang lagi, sepanjang tempoh yang lama tersebut, mereka tidak boleh pergi ke bilik air ataupun berehat di tempat lain. Saya faham sepenuhnya kegeraman mereka kerana masa menunggu yang panjang ini sudah tentu memanjangkan waktu kerja tanpa produktiviti. Malah ia mengurangkan masa untuk berada bersama keluarga serta menjejaskan kualiti kehidupan Justru saya menggesa Kementerian Kewangan serta Kementerian Dalam Negeri akan meneliti masalah ini dan menyediakan satu pendekatan yang lebih mengeluru sebagai penyelesaiannya. Datuk yang betul saya amat mengalu-alukan keputusan kerajaan untuk mengurangkan caputan khas daripada 11 kali kepada 8 kali setahun. Ini kali kedua kerajaan harapan mengurangkan jumlah caputan khas. Sekiranya kita bandingkan dengan tahun 2017, sebanyak 26 kali cabutan khas telah diluluskan oleh Barisan Nasional. Bermula tahun 2020, keluar. hanya 8 kali diizinkan. Tadi saya mendengar Keluang bercakap tentang cabutan khas. Satu pengurangan yang saya fikir banyak kalau daripada 26 kali kepada 8 kali. Adakah ini menunjukkan bahawa kerajaan yang ada pada hari ini lebih serius dalam menangani isu perjudian. Ya. Yeah. Betul, saya setuju dengan kawan saya, Kanga. Kerajaan sekarang, government of the day, lebih serius dan kita walk the talk dengan izin. Saya juga menyokong cadangan janji kerajaan raya, untuk meningkatkan walk the talk hukuman. Ya, janji pilihan raya walk the talk. Kah? Saya juga menyokong cadangan kerajaan Itu untuk meningkatkan hukuman Keluang. mandatory minimum bagi penjudi haram. Tak, Sikit. tak ada masa dah, maaf. Masa. Namun, kita perlu cara yang lebih kreatif untuk membentuk aktiviti perjudian haram. Mereka yang bermain judi sekarang terlibat dalam caputan di luar negara dan menjalankan aktiviti judi atas talian. Operasi mereka semuanya atas talian. Maaf ya, Speaker, bagi saya dua minit lagi promosiar Pertaruhan atas talian, berumuman caputan atas talian, hanya transaksi wang dijalankan secara offline. Semua ini bermaksud amat sukar untuk pihak berkuasa mengesan transaksi haram ini. Oleh itu, kerajaan tidak dapat mengawal kegiatan tersebut. Pada masa yang sama, pengendali judi haram yang menggunakan pakai sistem kredit akan menyebabkan penjudi terjerebak dengan hutang dan akhirnya mengakibatkan berbagai masalah keluarga dan masyarakat. Penjudi yang membeli nombor 4D dengan pengendali berlesen tidak boleh berhutang. Mereka tidak dapat beli sekiranya tiada tunai dalam poket. Jadi, ruang untuk penagihan serius dan hutang lebih rendah kalau kita berbanding dengan aktiviti judi haram. Untuk mengatasi masalah judi haram, saya berharap kita boleh think out of the box dengan izin. Bagaimanakah kita mengawalkan aktiviti judi berlesen dan mencegah perjudian haram pada masa yang sama. Satu yang tiba tua, isu dah akhir ini isu yang penting untuk kawasan saya. Buat masa ini, catuan air adalah pelanj pelanjutan selama beberapa minggu di kawasan Simpang Ringga. Walaupun hujan hampir setiap hari. Kawasan saya bersebelahan sahaja dan saya difahamkan paras air empangan Sembrong Barat tidak boleh melebihi 8.5 meter. Namun, kita perlu paras air melebihi 9 meter untuk memastikan pekalan air yang lebih stabil. Isu paras air yang membimbangkan ini berlaku kerana Masalah struktur empangan belum dapat diselesaikan Selepas satu tahun Saya rasa telah cukup lama kita menunggu Kerajaan perlu mengambil tindakan penyelesaian serta merta Lebih penting lagi Kita mesti segerakan pembinaan loji rawatan air di empangan Kahang Semua penduduk dan badan tahu empangan Kahang yang dibina oleh kerajaan dulu Di ada loji rawatan air Maaf, ha. saya akan Yang ini puluk. saya sokong sebab ia berlaku juga di Pontian. 40 tahun kami memerintah, sekali pun tak pernah dicatu air, baru setahun setengah air dah dicatu oleh pihak Kerajaan teruk, Negeri Teruk. Kerajaan Negeri Pergi jadi Kerajaan paling teruk, ini. teruk dalam kerajaan dunia. Kerajaan, kerajaan Puntian, Negeri Lembah. Kalau nak, ik nak ikut rekod, Keluang. saya rasa rekod dulu memang teruk, tak perlu banding. Dulu, tak dulu tak tutup mata saja. Yang teruk. Keluang Kita sekarang Kompromi ma Kerajaan Negeri Lemah Jadi, duduklah keluar masa dah habis dah. Duduk, duduk, duduk. Cukuplah masa Pembangunan kahang yang dibina oleh kerajaan dulu. Bincang tak kerajaan, tak kerajaan negeri lah. Kerajaan negeri lemah tu. Memang tak masuk akal. Tapi kerajaan dulu pernah jadi dulu, jadi dulu air tak pernah dicatu. Sekalipun air tak pernah, air tak tak pernah dicatu. Dan 40 tahun ada pipe tak pernah Komprom. dicatu. kerajaan negeri lemah. Teruk kerajaan ni. Kerajaan negeri Johor lemah. Confirm. Saya google ada masalah pontian. Lenggong. Sudah dua kali bercakap tanpa kebenaran speaker. Saya catit. Siapa yang cakap tanpa kebenaran saya saya catit. Okey. Datuk Pertua. Datuk. Datuk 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 Pertua. Boleh sikit. Datuk Pertua Jalutong banyak kali mencelah Datuk Pertua. Saya pun catit juga. Ah. Ya, ah. Jalutong. Datuk yang di Pertua suka tak suka. Kita perlu mempercepatkan proses pembinaan kerana penduduk Baik. tidak akan menerima apa-apa alasan sekiranya Masalah macam ni. 5 minit ya. Saya akan kulung Rakyat tak. di luar sana sudah penat mendengar pasal kaum tak kau, pernah. Kau, kau. Ya. Rakyat Jawi Malaysia tak, tak kira Cina, Melayu, India, Iban, Kadazan, semuanya inginkan sebuah negara yang aman, bersatu padu di mana kemakmuran dikongsi bersama. Baik. Saya mengajak ahli-ahli yang berhormat di dalam dewan yang mulia ini kita kira parti. Ayo kita menyokong usaha kerajaan melaksanakan belanjawan 22. Demi kepentingan rakyat, Baik. kita ketepikan kepentingan politik kita. Terima tak kasih tak keluang, Masa dah terima habis. Demi kepentingan, kepentingan rakyat, demi rakyat dalam belanjawan 2020 terima. Terima ini seperti diumumkan tajuk utama berita harian, ambil semua tapat. Saya menyokong sepenuhnya Rakyat yang datang belanjawan 2020. sekian. Terima kasih keluang, terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih.